supaya kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah kita mati melainkan kematian kita sebagai seorang Islam. Islam memberi pengertian tunduk dan patuh mengikut perintah-perintah Allah, sama ada suruhan maupun larangan. Wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Suratul Baqarah ayat 132. Wasiat Nabi Ibrahim dan Nabi Yaqub kepada anak-anak mereka. Kita kalau wasiat, abah ada wang dalam ASN 300,000 ringgit. Kalau abah kojol, pakak-pakak bagilah, jangan bergaduh. Itu wasiat cerai namanya. Wasiat ikut ini. Wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaqub. Dan telah berwasiat Nabi Ibrahim kepada anak-anaknya, dan begitu juga dengan Yaqub, cucu kepada Ibrahim alaihi salam. Apa wasiat mereka tuan-tuan? Ya bani, macam itulah, wahai anak-anak kami, inna Allah astafa lakumuddin, sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagi kamu. Agama apa? Islam hadari ke? Dah, Islam saja. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Surah ketiga Ali Imran ayat ke-19. Mana ada hadari? Cuba tanya orang India, ada agama Hindu hadari kan? Dia nanti jawab, nak ada kacera. Ada Buddha hadari kan? Orang bukan Islam pun naik pening. Islam ni macam-macam ada. Nak bagi hilang ngantuk aja. Kalau tuan-tuan dan perempuan, di kalangan tuan-tuan dan perempuan yang tak sesuai cara saya ceramah, you don't have to come here, you know. There are 2 doors, right and left hand side. You know? You may leave right now. Tak payah komen lah. Saya cara saya, Maui cara Maui. Bukan nak sama. Semua manusia kalau sama tuan-tuan dan perempuan, aman dunia ni. Betul atau tidak? Nantilah saya nak sebut perkara yang ketiga. Ini baru gear 3 tuan-tuan. Masuk yang ketiga ni panas, tak ceremnya kaki. Inna Allah astafa lakumuddin, sesungguhnya Allah memilih agama ini bagi kamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, maka janganlah kamu mati melainkan kematian kamu sebagai seorang Islam. Betul doktor? Betul? Ada penyemak malam ni? Setiap ayat Quran dia nak semak, biarlah dia semak. Nampak tuan-tuan? Sebab itu kita kena jadikan satu pengajaran. Tukang sihir Fir'aun ketika diugut dan diancam untuk dibunuh oleh Fir'aun laknatullah, mereka tidak minta yang lain tuan-tuan. Mereka berdoa, Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Minta kesabaran dan minta wafat, mati, meninggal dunia dalam keadaan mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita dapat mengembuskan nafas yang terakhir tuan-tuan, seperti sifat yang dinyatakan oleh Al-Quran, insya-Allah syurgalah balasan kepada kita semua, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, yang ketiga, ibadah puasa nak melahirkan sifat amanah. Yang ni panaslah, yang ni. Ini mesti kau kan? Kau kodek pula. Tahu apa kau kodek? Tuan-tuan duduk di Selangor tak pernah dengar kan? Lori datang depan rumah.
All newspaper, surat khabar lama, kau kode. Tuan-tuan ni semuanya tak tahu, susah lah. Sekali sudah, jangan ulang. Nanti orang kata ustaz ni merapu pula. Dah. Saya memang macam tu, kuat seluruh. Amanah. Kenapa kita menyatakan kita begitu amanah? Ketika mana kita menjalani ibadah puasa. Bayangkan tengok, isteri tak ada di rumah, dah hantar balik ke kampung kerana bersalin lagi. Anak ke-30, kahwin baru 10 tahun, anak dah 30 lah. Sekali bersalin 3 kembar-kembar. Kita berseorangan di rumah dalam keadaan seorang diri. Begitu amanahnya kita, walaupun dalam keadaan begitu letih, haus, lapar, kita tak buka puasa. Masya Allah, amanahnya kita. Tapi yang pelik bin ajaib, ketika mana kita di jabatan kita, di pejabat, di tempat kerja kita, kitalah penerima rasuah yang paling kuat. Kenapa kita tak bawa sifat amanah ini dalam kehidupan harian? Ini yang saya nak bahas ni. Kita perlu ingat, di dalam surah Mujadalah, surah ke-58, pertengahan ayat ke-7, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum illa khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah inna allaha bikulli syai'in alim. Macam tak betul lah baca ayat ni. Kita ulang satu-satu, tak apa. Ma yakunu min najwa thalathatin. Ingat ayat ni tuan-tuan. Apa maksudnya? Tidaklah kamu berbisik 3 orang, melainkan illa huwa rabi'uhum, melainkan Allah yang keempat. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, tidaklah kamu berbisik 5, melainkan Allah yang ke-6. Apa maksud? Adakah ketika mana kita berhimpun 5 orang, Allah sebelah kita orang yang ke-6? Bukan. Nanti saya baca dalam tafsir ni, insya-Allah ada. Wala adna min dhalika wala akthar, tidaklah kamu dalam jumlah yang sedikit ataupun jumlah yang besar. Illa huwa ma'ahum, melainkan aku bersama-sama dengan mereka. Aina makanu, di mana saja mereka berada. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yaumal qiyamah, kemudian kata Allah, akan kubentangkan apa yang pernah kamu kerjakan pada hari kiamat nanti, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Porque